mengimani nas-nas janji dan ancaman. Mereka mengimani dan memperlakukannya sebagaimana datangnya. Mereka tidak memalingkan dengan takwil dan menetapkan nas-nas janji dan ancaman seperti firman-Nya. Dalam akidah sunnah datangnya dalam al-Quran ataupun hadis, imma al-Quran wa imma al hadis. Ima kita boleh mengetahui bagaimana ataupun tidak, kita tidak mengubah secara zahir ayat tidak takwil dan sebagainya. Dan wajib kita meyakini ha, apa yang dijanjikan kepada orang beriman dan ancaman kepada orang kafir ataupun munafiqin ataupun pelaku maksiat. Baik, di sini pengarang kita menukil, menukilkan satu ayat tentang di mana menceritakan pelaku-pelaku dosa syirik dan pelaku dosa yang lain. Ha, itu maksiat. Kama qala Allah Ta'ala fi kitab al-karim A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Innallaha la yaghfiru an yushraka ma duna dhalika liman yasha. billahi faqad iftara Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan ampun dosa pelaku syirik. Wa ma duna dhalika liman dan Allah Subhanahu wa ta'ala akan ampun dosa-dosa yang lain iaitu maksiat dan sebagainya. Di sini tentang di hari kiamat yang mana siapa-siapa manusia ataupun makhluk Allah SWT, imam manusia ataupun jin yang mati dalam keadaan tidak sempat bertawabat. Imam pelaku maksiat wa imam pelaku syirik. Jika pelaku syirik, tidak akan ada keampunan baginya. Sama ada syirik besar ataupun syirik kecil. Kalau pelaku maksiat, dengan rahmatnya Allah SWT, Allah SWT boleh mengampuni. Sesuai dengan kehendaknya dan rahmatnya. Seperti ini dalam hadis yang mana Allah SWT berdialog dengan orang mukmin di antara hijab dengan hijab manusia yang tidak nampak kemudian Allah bukakan aib mukmin tersebut sehingga datang pada hati mukmin tersebut khalas dia akan ke khalas dia akan kena akak kerana dosa-dosa yang di, disebut ataupun dinukilkan oleh Allah Subhanahu taala kemudian Allah Subhanahu taala berfirman kepada hamba Allah Subhanahu taala masuklah syurga udkhulil jannah birahmati masuklah syurga dengan rahmatnya aku ini tentang rahmatnya Allah SWT begitu luas. Janganlah kita berputus asa dengan rahmat Allah SWT. Wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima. Barang siapa yang melakukan kesyirikan kepada Allah, maka sesungguh ia telah berbuat dosa yang besar. Ya. Mereka mempercayai bahawa akhir para hamba itu adalah satu misteri. Tidak ada seseorang pun mengetahui dengan perkara apakah kehidupan yang ditutup. Ataupun dalam bahasa kita dengan mudah, pengakhiran seseorang hamba itu tidak diketahui bagaimanakah hamba itu mengakhiri kehidupannya sama ada dia mengakhiri dalam dalam keadaan dia menyembah ataupun ha, melakukan ibadat kepada Allah ataupun dia mengakhiri kehidupan dia dengan ha, melakukan satu benda yang mana kemungkaran yang di, dilarang oleh Allah SWT dan Rasul ha? sebab tu kita banyak minta semoga Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah Jangan su'ul khatimah. Mungkin sekarang kita kita semayang, kita puasa, kita mengaji Al-Quran. Tetapi waktu kita nak mati, kita mati dalam keadaan kita melakukan dosa atau memutus rahmat dengan Allah, melakukan kesyirikan dan sebagainya. Na'udzubillah. Tetapi kalau kita mati dalam keadaan kita yang mana menyembah Allah Subhanahu taala, iman kita makin tinggi, mentauhidkan Allah Subhanahu taala, melakukan apa yang diperintah dan tinggalkan apa yang Allah larang, itu mati yang yang mana dia mengakhiri kehidupan dia dengan dengan baik. Tidak ada satu pun manusia yang mengetahui bagaimanakah ke pengakhiran kehidupan dia. Tetapi siapa yang menampakkan kekufuran? Ha? Kekufuran ataupun kufur akbar, maka ia dihukumi dengannya. Dan diperlakukan sebagaimana memperlakukan kaum kafir. Kala Nabi SAW, Inna rajula layakmalu amal ahli jannah fima yabdu lil nas wa huwa min ahli an-nar wa inna ar-rajula la ya'malu 'amala ahli an-nar fi ma yabdu lin-nas wa huwa min ahli jannah Sesungguhnya seseorang beramal dengan amalan ahli syurga dalam apa yang nampak pada manusia padahal ia termasuk ahli neraka dan seseorang seseorang sungguh ataupun melakukan amal dengan amalan ahli neraka dalam apa yang kita nampak ataupun manusia lihat padahal ia termasuk ahli syurga hadis riwayat al-Imam al-Bukhari dan Muslim Baik. Nabi SAW menceritakan sesungguhnya satu manusia ha, melakukan amalan ahli jannah. Melakukan amalan orang-orang kata melakukan benda yang baik. Kita nampak bagusnya dia ni. Ha, ni perbuatan syurga. Sedangkan dia tu termasuk penduduk-penduduk ha, neraka. Dan sebaliknya. Orang ha, manusia yang melakukan kita nampak jahat dia ni. Buah. Ha, hak ni dia buat, hak ni dia buat, hak ni dia buat. Yang Allah larang dia buat sungguh. Tapi kita tak tahu yang sedangkan dia tu termasuk golongan ahli ahli syurga. ada satu orang mengatakan kemenangan kejayaan seseorang bukan dilihat sejauh mana ilmu dia, sejauh mana amalan dia, sejauh mana kejayaan dia, sejauh mana di pandangan manusia di dunia ni. Kejayaan di kejayaan manusia dilihat adakah dia termasuk golongan ahli syurga ataupun ahli neraka. Kalau tidak siapa pun boleh mengetahui ha, dia syurga ataupun neraka. Tetapi kalau dia pelaku maksiat, dia melakukan kemungkaran. Kemudian dia bertaubat yang mana manusia tidak tahu. Orang kata orang cela, dia orang hina, dia orang kata macam-macam. Tetapi di akhirat dia yang mas, yang terpilih masuk ha, masuk syurganya Allah Subhanahu taala, dialah yang menang. Dialah yang berjaya. Tapi kalau dia ni orang cukup suka, orang puji dia, orang hebat dia pandai dan sebagainya. Tetapi di akhirat dia termasuk golongan ahli neraka maka kalahlah dia dan rugilah dia ini hadis daripada al Bukhari dan Muslim muttafaqun alai kemudian hadis yang lain in ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannah hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhira' fayasbiqu alaihi al-kitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nar hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhira' fayasbiqu alaihi al-kitab fayamalu bi amal ahli jannah fayadkhuluha ini hadis tuan-tuan tuan-tuan boleh perhati dan fahami dengan baik-baik sebelum tu saya terjemah maksudnya kepada yang lihat di luar sana yang ada soalan boleh tanya secepat mungkin kerana live ni dia tanya sat lagi baru lagi dah sampai law hantar soalan sat kadang-kadang dah habis baru dia sampai mesej ha law ni komen dulu nak soalan siap nanti saya baca insyaallah boleh tak? No? Baik. Hadis ni. Inna ahadakum laya'malu bi'amali ahli jannah. Hatta ma yakunu. Bainahu wa bainahu bainaha illa zira'a. Satu orang. Sesungguhnya. Salah seorang daripada kalian. Ha? Melakukan amalan-aman ahli syurga. Yang kita tengok amalan itu yang diperintahkan. Dan dia tinggalkan apa yang Allah larang. Melakukan amalan-aman ahli syurga. Sehingga dia dengan syurga illa zira'a. Ha? tinggal satu hasta jarak dia dengan syurga itu satu hasta fal yasbiqu alaihil kitab tetapi takdir telah mendahului dia ha kemudian apa fa bi ahli bi amali ahli neraka fa maka orang tu kawan tu mula-mula dia buat amalan syurga tetapi telah didahului oleh takdir dan sebagainya di akhir hayatnya dia melakukan amalan ahli neraka maka Allah Nabi kata apa? Fayadkhuluha, <tuk> maka dia masuklah na, neraka. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'. Ha? Kemudian satu orang ni di antara kalian melakukan amalan-amalan ahli an-nar. Ha? amalan-amalan yang menyebabkan dia tu masuk neraka. Sehingga kan jarak dia dengan neraka illa dhira', satu hasta. Ha? Fayasbiqu alaihi alkitab, maka takdir telah mendahului dia fa'ya'malu bi'amal ahli jannah fa maka dia melakukan amalan ahli syurga maka dia masuk syurga nak cerita nak habaq kata manusia ada di kalangan kita mula-mula mai -mula tang hujung hayat dia dia jauh dengan Allah Subhanahu taala maka dia termasuklah dengan amalan apa yang dia lakukan ha kalau kawan ni dia nampak Ish, Buah buahlah macam-macam dia buat tapi tengok-tengok di hujung hayatnya dia kembali kepada Allah lebih baik pada kita maka dia masuk syurga ini seperti kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis Al Bukhari dan Muslim. <coughs> Tetapi mereka al wal jamaah bersaksi untuk siapa yang mati di atas agama Islam menurut zahir keislamannya dari kaum mukminin dan orang-orang yang bertakwa secara umum bahawa ia termasuk al syurga insyaallah. Jadi nak habaq kata kita al wal jamaah kalau kita tengok satu orang yang mati dalam keislaman dia mati dalam keadaan dia teguh dalam agama Islam dan dia teguh dalam ketakwaan dia kepada Allah kita hukum secara zahir insya-Allah dia termasuk ahli ahli syurga tapi kalau kita kata ish dia dak kot saya rasa-rasa dia neraka tak boleh kerana kita hukum secara zahir Ah, ha, seperti apa satu orang yang mati dalam keadaan kekufuran, melakukan kemungkaran, melakukan kesyirikan, ha? melakukan perapa, kerosakan di muka bumi ini. Maka kita hukum secara zahir, dia neraka insya-Allah. Uh, ha, secara zahir. Seperti matinya al Khomeini. Ha, pemimpin Syiah Rafidah ataupun Syiah Na'syariyah di di Iran. Khomeini. Ha, penyebar penyebar kefahaman ataupun pejuang yang membunuh orang sunnah dan sebagainya. Matilah kat angkuh kufuran. Matilah kat an akidah yang mencela sahabat, akidah yang menyebabkan keluarnya daripada Islam, kita hukum secara zahir neraka. Tapi adakah kita tahu confirm neraka? Allahu a'lam. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ" Ya, gembiralah kabar gembira bagi orang, bagi orang orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala melakukan amal soleh, "أَنَّ لَهُمْ" sesungguhnya ya. bagi mereka disediakan syurga-syurga, "تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ" yang mana mengalir sungai-sungai ya di dalamnya. Tayyib Pasal apa kalau kita baca dalam Quran dalam kebanyakan ayat Allah cerita sungai-sungai, ah, -sungai, cerita sungai mengalir di bawah. Sedangkan apa kalau kita tengok di Malaysia ni sungai banyak. Nak cerita bagaimana Allah SWT menurunkan Al-Quran untuk tarik orang Arab. Yang mana di mereka tak ada sungai. Padang pasyak. Sebab tu Allah banyak-banyak syurga yang dijanjikan sungai-sungai yang mengalir. Jadi orang Arab tu nampak nampak indah. Tapi kadang-kadang saya teringat satu perkataan dia kata apa? Dia kata kalau kita di Malaysia ni, kalau cerita pasal syurga ni tak rasa apa. Syurga ada, bidadari, kita boleh nak apa, habak, apa, nak teringin apa, semua ada. Tak rasa apa. Kita kena cerita neraka. Pasal apa? Dekat Malaysia ni kalau Pak Arak ah, turun dia kata apa? Jenuh, jenuh syurga. Awak Sungai ada pokok hijau, elok, wah banyak macam-macam. Ha? Kita terlalu eh, menduduki tempat yang selesa yang mana penuh dengan nikmat sehingga kita jauh ha kita tak tak rasa nikmat syurga kita tak rasa macam mana orang Arab rasa dulu jadi kita kena cerita pasal neraka ancaman bagi orang munafik ancaman bagi orang kafir ancaman bagi pelaku-pelaku dosa dan maksiat kepada Allah Subhanahu taala cerita kepada mereka insyaallah Kama' qala Allah taala innal muttaqin fi jannatin wa anhar innal muttaqin fi jannatin wa anhar fi maq'ad sidiqin inda malikin muqtadir Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu di dalam taman-taman dan sungai-sungainya. Di tempat yang disenangi di sisi Rab yang maha berkuasa. Ini cerita tentang tentang kelebihan orang yang beriman kepada Allah. Mati ke dalam keadaan keimanan. Mati ke dalam keadaan keimanan kepada Allah SWT. Tayyip. kata Nabi SAW. Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah. Dakhalal jannah. Sesiapa yang mati dan ia tahu ataupun meyakini bahawa tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan Allah maka ia masuk syurga hadis riwayat imam Muslim <coughs> Jadi sesiapa yang mati, yang mati dalam keadaan dia meyakini la ilaha illallah ataupun kita kata dengan cara bahasa orang kita ni mati dalam keadaan keislaman maka dia masuk syurga dalam hadis al-Imam al Muslim rahimahullah. <coughs> Ini janji Allah kepada orang kita, pada pada orang Islam. Janji Allah pada pada kita. Adakah janji Allah itu tidak benar? Tidak. Inna wa'dallahi wa haqq. Sesungguhnya janji Allah itu benar. Allah kata Allah kalau firman kata nak turun bala turun. Allah kata kalau mati mati. Allah kata dia syurga syurga. Allah kalau kata neraka neraka dan sebagainya. Hmm. Bukan janji Melayu, janji Melayu dia kata lagu lain. Cakap lagu lain jadi lagu lain. Ha, janji main pukul 8, main pukul 9. Ha, ni kacau. Ha. Tapi janji Tuhan Melayu ha, yang mana mencipta para manusia. Mereka bersaksi bahawa kaum kafir, musyrik dan munafik termasuk ahli na'aka. Ha? Kama kala Allah Ta'ala, وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ Adapun orang-orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat kami, mereka itu penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Dah ha? di neraka, kekal selama-lamanya. Beda dengan pelaku maksiat. Yang mana mereka masuk neraka, kemudian mereka, mereka, boleh masuk syurga balik. Kerana dia Islam. Tetapi musyrikin, munafiq yang mendustakan kata-kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini janji Tuhan kepada mereka, apa dia? Masuk neraka selama-lamanya selama-lamanya. Nauzubillah, ha? Nah semoga kita mati dalam keadaan keislaman. Itu nikmat yang paling besar. Ya. Innal ladzina kafaru min ahl kitab wal musyrikin fi nar jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Sesungguhnya orang kafir daripada ahli kitab iaitu Yahudi dan Nasrani dan orang musyrikin, orang musyrikin fi nar jahannam khalidina fiha, mereka di neraka jahannam. Mereka kekal di dalamnya. Ha? ulaikahum <Sihir> syarrul bariyah mereka itu adalah seburuk-buruk makhluk ha, seburuk-buruk tempat kembali seburuk-buruk makhluk ha, naudzubillah innal innal munafiqin fi asfal min minan nar <Sihir> <Sihir> sesungguhnya orang munafik ha, ditempatkan pada tingkatan yang paling bawah neraka nah, nah, paling bawah ha, orang munafik kadang-kadang orang tanya apa pandangan ustaz tentang orang kata Uh, mungkin janji itu sifat munafik. Adakah dia munafik? Tak. Dia masih Islam. Tetapi dia men mengikuti sifat-sifat orang munafik. Ha? Janji, mungkin janji dan sebagainya tiga syarat tersebut. Yang mana dia tu tergolong golongan apa? Siapa? Uh, sifat-sifat orang munafik. Ha? Jika dia melakukan sifat-sifat tersebut berbohong atau mungkin janji dan sebagainya, maka dia bukan munafik. Tetapi dia telah melakukan amalan-amalan munafik. Tapi ada kadang munafik Allahu a'lam. Munafik ni kita tak boleh tahu, dia duduk dalam. Ha munafik ni kita tak boleh tahu. Kita tak boleh kata hang munafik. Ha hang ni munafik, hang ni munafik tak boleh. Karena dia mungkin janji, contoh dia kata main pukul 8, dia main pukul 9. Janji main pukul 8, main pukul 9. Oh hang munafik ni. Pasal apa? Sebab hang tak tepati janji. Ha jangan. Karena perkataan tu jika tidak benar, ia kembali kepada kita. dan ahli sunnati wal jamaah bersaksi ataupun meyakini mengimani ha? untuk 10 orang yang di, diberi kabar gembira dan, dengan syurga ha? yaitu yang mana hadis tentang sahabat yang dijanjikan di kepada mereka syurga jannah <coughs> Abu Bakrin fil jannah wa Umar fil jannah wa Uthman fil jannah wa Ali fil jannah wa Talhah fil jannah wa Zubair fil jannah wa Abdul Rahman bin Auf fil jannah wa Sa'ad bin Abi Waqas fil jannah wa Sa'id bin Zaid fil jannah wa Abu Ubaidah bin Jarrah fil jannah. <coughs> Abu Bakar termasuk uh, Abu Bakar masuk syurga, Umar masuk syurga, Uthman masuk syurga, Ali masuk syurga, Talhah masuk syurga, Zubair masuk syurga, Abdurrahman bin Auf masuk syurga, Sa'ad bin Abi Waqqas masuk syurga. Sa'id bin Zaid masuk syurga. Abu Ubaidah Ajarrah masuk syurga. Telah disebutkan bahawa banyak daripada sahabat yang diberikan kabar gembira dengan syurga seperti Uqasyah bin Mihsan, Allah bin Salam, Lugayasir, Bilal bin Rabah, Ja'far bin min Abi Talib sebut nama-nama yang mana mereka termasuk yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu ke dalam syurga. Baik. Untuk pengetahuan tuan-tuan yang di luar sana kita boleh hukum kawan ni syurga, kawan ni neraka dengan wahyu Allah Subhanahu taala. Imma qala Allah taala fi kitab al-karim ataupun al-Quran ataupun dalam, dalam hadis yang sahih sahaja. Kalau daif tak boleh. Abu Bakar confirm syurga. Confirm syurga. Siapa kata? Nabi kata. Firaun confirm naga. Boleh tak? Boleh. Sebab dia cerita dalam Al-Quran. Ha? Tetapi kalau kita nampak contohnya kita tengok bo pemimpin presiden apa nama negara Yahudi nama apa apa nama um, Natayu Natayu ha? dia tu kita kata confirm naga Allahu a'lam. Tapi sekarang dia orang kafir laknatullah alaih tapi confirm الله اعلم الله aku hujung-hujung hayat dia nak masuk Islam ke ha dia kembali kepada Allah الله taala ke Allahu alam kita berdoa pada mereka semoga mereka ولولا فضل الله عليكم وَرَحْمَتُهُ ما زكى منكم من احد ابدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم sekiranya tidaklah kerana kurnia Allah SWT dan rahmatnya kepada kamu sekalian, nescaya tidak seseorang pun daripada kamu bersih dari perbuatan-perbuatan keji dan mungkar selama-lamanya. Tetapi Allah membersihkan siapa yang dikehendakinya. Dan Allah maha mendengar, lagi maha mengetahui. <tuh> hmm. <tuh> Kalau bukan dengan rahmatnya Allah, tidak ada satu orang pun terlepas dari melakukan perbuatan-perbuatan keji dan mungkar. Mungkar. Sebab tu kalau kita perhati balik yang mana kita sebagai orang Islam kita yang mengaku Islam satu kita kena rendah diri. Jangan kita kata aku tak pernah buat dosa. Aku tak mencuri, aku tak berzina, aku tak minum arak dan tak tak buat apa, tak buat semua. Aku tak bunuh orang, tak apa, tak pukul orang, tak cek maki orang. Jangan. Kerana Abu Bakar As-Siddiq sahabat yang paling mulia di antara sahabat, paling mulia dia diajar oleh Rasulullah doa ketika sujud yang mana doa tu yang saya mengajar pada kemarin <coughs> sesungguhnya aku melakukan kezaliman yang kezaliman yang sangat banyak ha, aku melakukan kezaliman kepada diriku kezaliman yang sangat banyak yang mana rendahnya diri ha satu kemudian kita orang Islam yang kedua jangan kita pergi hukum orang hukum secara zahir contohnya dia pelaku maksiat ini maksiat haram ha, melakukan contoh dia minum arak ini haram tak boleh <coughs> Tapi adakah kita kata dia ni confirm nak lah kau? Tak boleh. Ada hadis yang mana <coughs> saya sebut pada kuliah sebelum sebelum kuarantin Satu orang, dua orang, ah saudara, adik-beradik dua orang ni. <coughs> si kau seorang yang satu orang ni dia kaki ibadat. hadis oleh Imam Muslim. Kaki ibadat. Yang seorang lagi kaki maksiat. Yang kaki ibadat ni bila nampak ha, saudara dia buat maksiat dia marah. Dia kata macam-macam. dia jangan buat." Sehingga kan satu hari ni si saudara ni ha, <coughs> dia marah dia kata, "Adakah engkau ditakdirkan oleh Allah untuk menghukum aku ataupun suruh jaga kita marahlah." Ha kemudian si saudara yang hak beribadat kepada Allah dia kata, "Sesungguhnya Allah tidak masukkan kau ke syurga." Ha men kira marahlah. Ha. Tetapi kemudian Allah ambil dua nyawa tersebut menghadap Allah. Allah kata ada Allah tanya pada pelaku ibadat ni. Adakah engkau mengetahui ilmu tentang aku? Adakah engkau mengetahui tentang apa yang di tanganku? aku? Udkhul jan Allah SWT firman kepada pelaku maksiat tadi, saudara yang hak buat maksiat ni. Udkhul jannah bi rahmatih. Masuklah syurga dengan rahmatku. Yang pelaku ibadat tadi yang kata dekat kawan tu, kat saudara dia kata hang tak masuk syurga confirm sebab hang buat maksiat, hang melakukan apa yang Allah Allah larang. Ha, Allah kata apa? Udkhulun naf, maksudnya kena ke. Kemudian Abu Hurairah mengatakan kerana lidah merosakkan amalan ibadat yang dia lakukan. Hati-hati. Ha, jangan kita kita nak bagi mengata kat orang. Baik <tuh> Yang mana ada soalan boleh tanya. <coughs> Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ahadin yudkhiluhu 'amaluhu al-jannah faqila wa la anta ya Rasulullah." Qala wa la ana illa ayyatagammadani. Rabbi berahmatin, tidak ada satu orang pun yang dimasukkan ke dalam syurga oleh amalnya. Dia tanya, tidak juga engkau wahai Rasulullah. Boleh menjawab, tidak juga aku. Aku tanya, Rabku meliputiku dengan rahmatnya. Ha? Hadis dari Muslim. Tidak satu orang pun masuk syurga sebab amal soleh dia. Tak tak? Maksud Nabi apa? Bukan nak habang kata masuk syurga satu orang. Masuk manusia ke syurga. Bukan sebab amal soleh dia sebab rahmat Allah Subhanahu taala. Semua kembali kepada rahmat Allah. Kalau dia melakukan amal soleh kepada Allah, melakukan amal ibadat, melakukan amal soleh sepanjang hidup dia. Ha? tetapi dia tidak mengharapkan rahmat Allah. Dia betul-betul harap semata amal soleh dia. Dia macam menega. Ha? hati-hati. Karena tidak masuk syurga seseorang dengan amal soleh dia, tapi dengan rahmat Allah. Sehingga so, ya, sahabat tanya, "Wala anta ya Rasulullah? Adakah dengan kau juga wahai Rasulullah?" Ha? Kemudian Rasul kata, "Wala ana illa in tagammadani Rabbi bi rahmatin." Tidak juga aku kecuali Rabku meliputiku dengan rahmatnya. Walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh tuan-tuan, saya ambil satu lagi ha, hadis. Kemudian insya-Allah kita buka soalan yang mana yang ada soalan boleh tanya. Ahli sunnati wal jamaah tidak memastikan adab bagi setiap orang yang memperolehi ancaman selain mereka yang menyebabkan kekufuran. Kerana mungkin Allah akan mengampuninya dengan dengan sebab ketaatan-ketaatan yang dilakukannya. Dengan taubat ataupun musibah-musibah dan penyakit-penyakit yang bisa menghapuskan dosa-dosanya. <tip> ahli sunnati wal jamaah. Ahli sunnati wal jamaah. Ataupun yang memegang pada akidah salaf. Kita meyakini tak semestinya satu orang yang melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu taala pasti kena ancaman tak semestinya selagi dia tidak melakukan kesyirikan kalau melakukan kesyirikan itu bab lain tapi kalau dia ni satu orang Islam melakukan kezaliman melakukan kemaksiatan kepada Allah tidak semestinya dia diadab ha? mungkin Allah Subhanahu taala akan ampun dosa-dosa dia kerana ketaatan-ketaatan yang lain ataupun musibah-musibah yang ditimpa kepadanya ataupun taubat dia yang dulu Allah ampun ah ha? ataupun penyakit-penyakit yang bisa menghapuskan dosa-dosanya ha? seperti coronavirus orang yang mati kerana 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 coronavirus ha? mati kerana coronavirus penyakit yang mana Allah turun ha? kemungkinan Allah sayang Allah pilih orang tertentu sahaja yang boleh dapat ha? penyakit kemudian dia mati ha? jangan kita pergi cari penyakit pula ha? Disebabkan kita nak kena penyakit ni dia kata dia pun pergi cari ha? jangan Ha, kita jangan jeri. Tapi kalau kita kena reda dan mengharap rahmatnya Allah SWT. Seperti firman yang Allah SWT. Qul ya ibadiyal ladhi. Na asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfir dhunuba jami'ah. Innahu wal ghafur rahim. Hmm? Wahai hamba ku. Ha? Wahai hamba ku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri. Janganlah kamu berputus asa dengan rahmatnya Allah. Allah permulaan ayatnya Allah kata apa? Katakanlah Muhammad, wahai hamba-Ku. Wahai hamba-hamba-Ku. Tengok Allah yang sayang kat kita ni. Panggil elok-elok. Wahai hamba-hamba-Ku. Ha? Yang melampaui batas. Bermaksud Allah panggil manusia yang melakukan kemaksiatan. Wahai hamba-Ku yang buat maksiat. Ha, lebih kurang lagu lah. Wahai hamba-Ku yang melakukan kejahatan. Wahai hamba aku yang meng, apa, menyisihi ataupun mengingkari perintah aku. Wahai, wahai hamba aku yang buat apa yang aku larang hampir buat. Allah kata, wahai hamba-hamba aku yang melampaui batas. Janganlah berputus asa dengan rahmatku. rahmat Allah SWT. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sesungguhnya dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Surah Az-Zumar. Allah nak abang kata jangan putus asa. Kadang-kadang ada manusia dia melakukan maksiat kepada Allah, melakukan kejahatan, melakukan apa yang mana Allah larang dia pergi buat sehingga dia tak tahu jalan kembali. Kan dia kata, abel aku. Ah, ni aku pun jahat tak apa, bagi jahat teruslah senang. kalau baik pun orang bukan suka dekat aku. Ha? orang akan kata aku macam-macam. Tetapi Allah terima ke dosa aku ni? Allah terima ke apa yang kalau aku minta ampun Allah terima ada ke ampunan ke apa yang aku buat dosa ni?" Ya. Tapi Allah SWT jawab dalam Quran. Hai hamba wahai hamba hamba ku yang melampaui batas. Janganlah kamu berputus asa dengan rahmat Allah. Sesungguhnya Allah itu mengampuni dosa-dosa semuanya. Sesungguhnya dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Dalam surah Az-Zumar. Dan diakhiri dengan hadis. Bainama rajul yamshi bit tariq wajada ghusna shaukin ala at tariq fa akharahu fa shakara Allah lahu ketika seseorang berjalan di satu jalan ia menjumpai ranting berduri di atas jalan lalu ia menyingkirkan maka Allah memujinya lalu mengampuninya satu ketika seseorang berjalan di atas satu jalan dia nampak ranting berduri menghalangi jalan tersebut. Kemudian pemuda tu dia ambil dia alih. Ha? Kemudian Allah apa yang diceritakan? Ini, ini hadis Bukhari nah. Ha? Apa yang Allah ceritakan? Allah kata apa? Allah memuji dia. Kemudian apa? Allah mengampuni dosa dia. Sebab tu katanya imam, kita tidak tahu. Kita tak tahu amalan apa yang menyebabkan kita masuk neraka. Mungkin kita buat contohnya 110 amalan, 9 amalan ni kita buat amalan syurga, amalan kebaikan. Satu amalan ahli neraka. Kemungkinan kerana satu amalan ni sombongnya dengan Tuhan, rasa besarnya diri dia dengan Tuhan, kerana satu amalan inilah dia boleh masuk neraka. Ha? Dan kita tidak tahu amalan manakah yang mana Allah terima, dengan amalan tersebut Allah ampun, Allah redha, Allah memberi rahmat kepada hamba tersebut dan masuk syurga. Kita tak tahu. Mungkin 10 amalan, 9 amalan ahli nar dia melakukan 9 amalan yang mana amalan menyebabkan dia masuk ke Kena harga. Tetapi satu amalan syurga. Yang mana Allah terima amalan tersebut. Allah reda dengan apa yang dia buat. Allah memberi rahmat kepada dia. Dengan itu dia masuk syurga. Jadi kita tak tahu. Kita buat amalan-amalan. Jangan walaupun kecil kita buat. Kalau Allah terima, Alhamdulillah. Allah tak terima, kita buat banyak amalan. Kita mengharap Allah terima amalan kita. Jadi tuan-tuan, yang mana ada soalan boleh tanya, saya bagi bagi peluang. Kali kadang kadang kemarin dah habis kelas baru dia keluar soalan. Ha oh, ni siapa nak tanya tanya insya-Allah saya tunggu insya-Allah. Saya bagi masa dua minit untuk yang nak tanya. <tuh> Jadi tuan-tuan, insya-Allah faham apa yang kita ambil ha, tentang apa yang dijanji Allah kepada pelaku pelaku maksiat dan apa yang dijanjikan Allah kepada orang yang beriman kepada Allah. Kita dah baca dah. Yang beriman sekian dapat macam ni, yang buat maksiat sekian dapat macam ni, yang melakukan kemungkaran dapat lagu ni, yang melakukan kebaikan dapat lagu ni. Ha? Dan yang mana yang janji Allah dan ancaman Allah yang diikuti ataupun dikuatkan, disokong dengan Nas, Al-Quran dan Hadis yang sahih, maka kita wajib mengimaninya, membenarkannya, tak boleh kita kita mendustakannya. Taib. Jadi, tuan-tuan, tak ada soalan ke? Ini tak ada soalan, faham insyaAllah. Dan kita banyak-banyak berdoa kepada Allah, semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita, beri peluang kepada kita, jauh kita berdoa pada, pada musibah. Jadi saya ulang doa yang kemarin yang masa saya baca mungkin ada yang baru dengar mungkin ada yang tak sempat ikut. Doa dia bacalah ketika sujud yang mana Abu Bakar As-Siddiq datang ke Rasulullah ya Rasulullah ajarkan aku doa. Hadis ni boleh ambil dalam kitab Al-Bulugh Al-Maram. Yang mana satu sahabat Nabi yang paling rapat dengan Nabi datang ya Rasulullah ajarkan aku satu doa. Nabi kata bacalah ketika sujud doa dia Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfirli maghfiratan min indik irhamni atau warhamni innaka antal ghafur rahim ah ya Allah ya Tuhanku sesungguhnya aku menzalimi diriku dengan kezaliman yang sangat banyak wa la yaghfiru dhunuba illa ant tidak ada yang mengampun dosaku kecuali engkau faghfirli maghfiratan min indik maka ampunlah dosaku dengan keampunan yang kau miliki in irhamni ataupun rahmatilah aku sesungguhnya engkau Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Lihatlah bagaimana doa ni Nabi ajar kepada Abu Bakar. Ya Abu Bakar ini dijamin syurga. Betapa rendahnya hati dia, merendahnya mereka sehingga ya Allah aku melakukan kezaliman yang sangat banyak pada diriku sendiri. Sebab tu kalau ada orang kata dia tak buat dosa ni payah. Bahkan sahabat Nabi pun apa rendah diri kepada Allah Subhanahu Jadi Tuan, tuan, ada orang tanya nak baca ketika sujud lagu mana? Ah, ha, baca ketika sujud ni waktu yang paling mustajab berdoa. Ah, ha, waktu yang paling mustajab berdoa. Lepas baca Subhanallah, al a'la, subhanarabbiyal a'la, baca, doa tu. Ah. Ada orang kata tiga kali ya boleh. Ha. Dua ribu kali pun tak apa. Kalau baca Subhanallah, al a'la dua juta kali pun tak ada allah Tidak ada hadis ataupun al-Quran yang mengatakan maksimum tiga kali, tak ada. Jadi tuan-tuan yang baru dengar ni, insya-Allah ambil pengajaran. Ha? semoga bermanfaat untuk tuan-tuan perempuan jadi saya akhiri majlis kita dengan tasbih kafarah subhanakallah bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wabillahi taufiq wa hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh